Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk BN Mahu ke Kalcium Mulut dengan PH selepas PRU16 Zahid Hamidi. IPO Datu Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu bekerjasama KUKU membabitkan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan diteruskan selepas pilihan raya umum ke-16. Justru pengerusi BN itu menasihatkan pengerusi PH Perak, Datu Sri Dr. Muhajid Yusuf Rawa dan pengerusi BN Perak Datu Sri Sarani Muhammad untuk memastikan keserasian di antara kepimpinan kedua-dua parti bukan sekadar oleh kelihatan dalam kalangan ahli politik, namun mesti dipamerkan akar umbi peringkat bahagian dan cawangan. Mujahid, ingat pesan abang ini, rezeki tidak pernah salah alamat asalkan terus bersium mulut dengan Sarani. Jangan ada perebutan jawatan yang kecil tetapi dianggap besar, kita runding elok-elok, katanya semasa berucap pada konvensyen kerajaan perpaduan peringkat Perak di Hotel Casuarina Meru di sini hari ini. Mengimbas kembali pembentukan kerajaan perpaduan di Perak, Timbalan Perdana Menteri berkata PH yang memiliki 24 kerusi dalam Dewan Undangan Negeri membuktikan keikhlasan apabila memberi laluan kepada BN untuk menjawat jawatan menteri besar walaupun parti itu hanya memenangi 9 kerusi. Keikhlasan ini mengikat kita pada ketika itu, sepatutnya PH boleh tuntut kerusi MB Perak tetapi keikhlasan PH telah memberikan mandat kepada BN untuk menjadi MB. Jika keikhlasan ini kita boleh pertahankan, terus bergerak di akar umbi dan bekerja untuk menentukan bahwa dokongan itu terus kepada kita, katanya. Konvensyen kerajaan perpaduan yang julung kali dianjurkan di peringkat negeri itu disertai lebih 1,500 perwakilan hari ini dirasmikan oleh Perdana Menteri merangkap pengerusi Majlis Pimpinan Sekretariat Kerajaan Perpaduan Datu Sri Anwar Ibrahim.